Selamat datang ke Nasi's Kitchen bersama Enak. Resipi hari ini ialah daging masak ladi hitam atau black pepper beef. Hidangan yang popular di restoran Cina dan menjadi kegemaran ramai. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan: 300 gram daging lembu. Di sini saya gunakan bahagian batang pinang atau tenderloin kerana ianya lembut dan cepat dimasak. 1 biji bawang merah dihiris kasar seperti ini. 2 ulas bawang putih dicincang. Sedikit daun bawang dipotong seperti ini, lebih kurang 30 gram. 1 sudu kecil serbuk perisa serbaguna, enak betul. 4 sudu besar sos lada hitam enak. Dan 1 sudu besar lada hitam yang baru ditumbuk atau dikisar. Mula-mula kita perapkan daging dengan 1 sudu kecil serbuk perisa enak betul. Ulumurkan dengan rata. Pastikan setiap permukaan daging disalut dengan enak betul. Perapkan untuk 10 hingga 15 minit. Panaskan sedikit minyak dalam kuali dan gunakan api yang kuat. Bila kuali sudah panas berasap, masukkan setengah daripada daging dahulu. Tujuan kita ialah untuk menggaringkan permukaan tepi daging dan ini memerlukan suhu yang tinggi. Jika suhu tidak cukup tinggi, air akan keluar daripada daging dan daging tidak akan garing. Kita juga perlu goreng daging sedikit-sedikit agar suhu kuali tidak turun dengan mendadak. Ini akan berlaku sekiranya kita masak terlalu banyak daging di dalam kuali. Menggaringkan daging ialah langkah yang sangat penting untuk mendapatkan hasil yang terbaik. Bila daging sudah kelihatan garing di bahagian tepi seperti ini, keluarkan daging. Jangan risau kalau ada daging yang masih kelihatan merah sedikit, kerana kita akan goreng daging sekali lagi bersama sos ladi hitam. Ulang untuk baki daging yang tinggal. Panaskan sedikit lagi minyak. Tumiskan bawang putih. Gunakan api sederhana sahaja. Bila bawang putih mula kelihatan kuning, masukkan bawang merah. Bila bawang sudah layu, masukkan sos ladi hitam enak. Masukkan daging dan gaulkan rata. Gunakan api yang kuat. Tambah 1 sudu besar ladi hitam. Kacau, jangan tak kacau. Akhir sekali, masukkan daun bawang. Hidangkan dengan segera. Selamat mencuba.